Dibasak sih. Small. Berapa lagi? Cepat. Aku posing nih. Oh, kamu posing kan? Small. Oke. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 Go. Nah. Di bawah tu. Entah macam tu. Aku dah layak dua orang dah. Tapi aku. Ini lah kau lain. Macam mana tadi? Ya. Okay, ajar dia macam mana. First, ambil angle. Yang lain. Ah, gitu. One, two. Kami tak pun dah lihat sana. Ah, boleh. Itu. Okay,